in malaysia because they don't have official price uh, sometimes i have to pay very very expensive and another other times it's very very cheap actually if they have uh, official price it's okay we pay that price because we don't know official price so yeah i suggest my friends not to take taxi in malaysia it's very very terrible in Jakarta it's quite easy to find taxi and also we have uh, official price for open window uh, 500,000 500, 500, rupees and uh, 200 rupees for each kilometer so we can count by ourselves Singapore. Every time they go they will say it, uh, which way you prefer to go and uh, have you ever been to this place before. So it means we never feel that we will be cheated. So the most important thing for us is we are never feel we are cheated. Bila mereka memberikan perkhidmatan yang uh, kurang efisien ataupun kejujuran dalam perkhidmatan tu tiada ada, ia akan memberikan imej yang buruk kepada negara kita lah. Beri perkhidmatan yang jujur, efisien dan lebih memberi banyak bantuan kepada perancung-perancung ni ataupun kepada rakyat kita sendiri. Dengan cara ini, imej pemandu teksi di Malaysia boleh improve lah Dalam hati tu kena ikhlas Lepas tu Belajar menghormati orang lain Dan orang akan menghormati kita Itu yang mudah Terima kasih kerana anda terus bersama saya dalam You Topik malam ini ke arah mewujudkan taksi kelas pertama berkelas dunia bertaraf dunia yeah. Cik Shani, itulah kesannya jika kita tidak mengambil berat tentang isu taksi ini Kesannya dari sudut pelancongannya, dari sudut imej mata Malaysia di mata dunia Dan juga bagaimana kurang kepercayaan yang pengguna kepada sistem pengangkutan awam. Saya rasa itu yang paling paling penting sekali bila uh, rakyat tidak percaya pada sistem pengangkutan awam, mereka akan membeli pengangkutan persendirian dengan banyak dan akan menimbulkan masalah-masalah lain yang yang tidak yang tidak akan kita dapat selesaikan dengan cara yang mudah. Jadi bagaimana Cik Shani melihat isu ini? I mean hendak uh, tidak hendak hendak tidak tidak ya. Uh, kerajaan mesti mendalami masalah ini mm -hmm. dan uh, memang uh, I Amin mean, uh, sudah diutarakan uh, kos pengendalian uh, teksi ini menjadi satu beban kepada penyewa teksi mm -hmm. uh, bukan pemandu uh, penyewa uh, teksi mm -hmm. dan dalam ni uh, kalau kita kongsi sewa teksi sewa permit teksi yang ketiga adalah uh, commission commission mm -hmm. yang dikenakan ke atas kupon kupon teksi yang dijual so ini semua menjadi satu beban selain daripada uh, minyak, gas dan juga mungkin pembaikan. So dalam uh, konsep penyewaan teksi di Malaysia, semua kos dibeban pada penyewa, pemandu. So minyak, pembaikan kalau accident dia tanggung. Dan ya. untuk makluman kebanyakan teksi hanya uh, menggunakan uh, insurans third party. So bermana kalau ada Kersakatan, berlaku kerosakan ataupun ya? kemalangan pemandu yang tanggung. So ini ini jadi satu yang tidak apa tu tidak viable untuk untuk se seseorang pengusaha untuk menanggung kos begitu tinggi. Jadi untuk jalan untuk singkatnya, mereka mengenakan charge ataupun menggunakan sistem yang tidak sesuai kepada pengguna. Ambil ambil cara mudah untuk meningkatkan pendapatan elakkan waktu puncak elakkan uh, tempat-tempat yang sesak dan sebagainya supaya mereka tidak kerugian dan okay. juga uh, bekalan gas pun mm -hmm. menjadi masalah okay. sampai 40 minit untuk isi satu tangki mm -hmm. so ini pun mengekang uh, peluang untuk mendapatkan pendapatan ok, di talian sekarang kita bersama Dato' Aslah Abdullah Pengurusi Persatuan Pemandu teksi Kuala Lumpur Selangor Assalamualaikum Dato' Terima kasih. Datuk, okey, kita nak selami masalah pemandu teksi di Kuala Lumpur ni. Jadi dari sudut persatuan, bagaimana Datuk melihat persatuan boleh memberikan uh, peranan dalam memberi uh, imej yang baik kepada sistem uh, teksi di Kuala Lumpur misalnya, dan memberikan saranan-saranan yang baik dan juga dapat membantu pemandu-pemandu uh, betul uh, mencari nafkah di jalan raya dan masa yang sama memberikan perkhidmatan yang cukup uh, baik kepada pe -pe pengguna misalnya. Terima kasih atas bantuan. Uh, telefon ini dan beri pandangan pada kami. Ya. Yang sebenarnya kita kena buat kajian dari hmm. masa ke semasa. Orang awam pengguna saya. Hello Datuk. Okey, minta maaf uh, penonton kita terpaksa berhenti uh, dengan uh, dengan Datuk Aslah kerana talian tidak berapa elok. Syah ni, hmm. itu antara kos yang terpaksa ditanggung oleh pihak uh, ya. pemandu. Tetapi, pengguna juga ada hak kerana ya. mereka mengatakan apabila lesen telah dikeluarkan apabila anda telah mempunyai lesen untuk memandu teksi pastinya anda wajib berada di jalan raya dan ya. memberikan perkhidmatan yang terbaik ya. whatever sistem yang ada sistem mewah ke sistem kupon ke sistem bajet pun pengguna ada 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 peluang untuk menggunakan teksi ya. dan mereka akan <coughs> menggunakan sistem tersebut Amin, jadi apa masalahnya memang memang sebagai pengguna saya harapkan perkhidmatan yang baik dan berpatutan harganya dan kita tak boleh uh, menidakkan perkara-perkara yang mengekang untuk mencapai objektif ini. Mm -hmm. So dalam hal ini, memang saya pun terlibat dalam banyak perbincangan dan uh, konsultasi mm -hmm. un untuk mengatasi masalah-masalah yang dihadapi oleh perkhidmatan penguntung awam di Malaysia. So dalam, uh, dalam uh, perbincangan ini, apa yang faham, memang kita endakan uh, perkhidmatan yang baik tapi kita tidak mahu selesaikan masalah masalah yeah. yang timbul dan I mean, contohnya uh, political will lah, uh, yeah. uh, contoh macam uh, kita bincangkan tadi itu uh, contoh Puduraya Raya mm -hmm. kalau kita cakap Puduraya Raya je jawapannya Tasik Selatan memang biar Tasik Selatan si siap tapi masalah I mean, beban Uh, kesesakan di pusat bandar mesti dah atasi ya, sekarang ya, atasi sekarang tunggu tak apalah ah, uh, dia, dipak, mungkin 4-5 tahun biar uh -huh. siapa kita tapi akan yang pedi. ada ni pun tapi ada ni perlu dibetulkan perbaiki jangan biarkan uh, orang ramai merana setiap hari I mean ini bukan benda remeh tapi perlu diatasi. Bagaimana kita nak menjadikan sistem teksi ini sebagai satu kerangka yang holistik um, sifatnya kerana apabila cerita pasal pengangkutan awam kita ada LRT, kita ada komuter, kita ada bas, kita ada teksi. Ya. Jadi apabila kita uh, ada cadangan mengatakan mewujudkan zon jaya pengangkutan awam ya. di Lembah Kelang misalnya, adakah sistem teksi ini diambil kira sepenuhnya? Kerana kalau pengandu, uh, pemandu pemandu uh, komplain kerana tidak dapat jalan di jalan raya kerana jam, selalu itu alasan-alasannya uh, tidak dapat memandu kerana tak boleh masuk ke kawasan pusat bandar dan kesesakan dan sebagainya. Jadi bila kita ada sistem ini dedikasi lane atau laluan khas untuk bas, teksi dan sebagainya. Jadi adakah alasan-alasan itu perlu diwawarkan lagi? Memang walaupun ada LRT komuter dan sebagainya, masih kawasan-kawasan uh, yang luar capaian uh, perkhidmatan ini perlu uh, pengangkutan bas, teksi dan sebagainya. So dan <coughs> seperti yang telah dikenal pasti, ha. dengan ada kan dedicated lane uh, kepada bas dan teksi, boleh mengatasi kesesakan-kesesakan ini. Tapi hanya uh, apa tapi jakarta uh, boleh buat sebab ya, dia pandangan yang tadi dan kita terima hakikat bahawa Dedicated Lane akan akan atas masalah ni yeah. dan kita kata uh, jakarta boleh buat amin uh, di venezuela boleh buat di di new delhi boleh buat tapi kenapa kita Kuala tiada ke uh, keazaman ke ke uh, political will untuk untuk mencapai uh, tujuan tu objektif tu jadi so, ini masih yang tepat sekali memang, tak perlu tunggu masa memang, amin kerajaan menteri paruh pun telah menyatakan uh, rakyat dulu perkhidmatan sekarang dan tapi masih kita tanya-tanya apa itu satu Malaysia Okey, bagaimana kita boleh berfikir lateral untuk mengatasi isu ini dan bagi isu cadangan-cadangan uh, yang bernas untuk kita lihat uh, sistem teksi boleh mencapai taraf dunia kita rehat sebentar dan dengarkan pandangan melalui email ini Pemandu taksi boleh meningkatkan kualiti servis melalui beberapa cara. Contohnya bersifat ramah dan mesra terhadap pelanggan terutamanya pelancong asing kerana mereka adalah duta kecil yang mencerminkan imej dan budaya Malaysia. Selain memandu dengan cermat di jalan raya bagi memastikan keselamatan penumpang dan pengguna jalan raya yang lain dalam keadaan terkawal. Pemandu teksi perlu melalui kursus atau modul tertentu sebelum bergelar pemandu teksi yang sah dan kalau boleh diletakkan di bawah satu kementerian yang mengelola kebajikan dan aktiviti mereka dari masa ke semasa. Saya percaya jika teksi diletakkan di bawah satu kementerian, sudah tentu kualiti perkhidmatan mereka boleh dipertingkatkan kerana kerajaan boleh memberi satu peruntukan khusus untuk mereka.